Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua murid tahun 5. Jadi pada pagi ini kita akan teruskan lagi sesi PDPR kita, dan pada pagi ini kita akan membincangkan mengenai topik masa dan waktu. Dan objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah di akhir sesi PDPR ini, kesemua murid tahun 5 Alpha dapat menukarkan unit masa melibatkan pecahan dari hari ke jam secara individu mengikut contoh dan latihan yang diberikan oleh guru. Dan kriteria kejayaan kita pada hari ini ialah murid-murid dapat menukarkan unit masa melibatkan pecahan dari hari ke jam dengan betul. Ya. Okey, kita akan teruskan dengan beberapa contoh soalan. Okey, kita lihat kepada gambar rajah yang ini. Okey, jadi sebelum kita teruskan dengan soalan ini, ada beberapa perkara yang cikgu ingin anda semua fahami. Kepada yang dah tahu tu sebagai ulangan lah, kepada yang belum tahu tu sila perhatikan elok ya. Okey, jadi hubungan antara hari dan jam ialah satu hari ya bersamaan dengan satu hari bersama dengan 24 jam. Satu hari dengan 24 jam, dan juga jika kita ingin menukarkan hari kepada jam dan jam kepada hari, kita kena lakukan operasi darab dan bahagi. Okey. Jadi hari kepada jam kita mestilah darab dengan berapa? Darab dengan 24. Ya, 24. Dan kemudian jika kita ingin menukarkan jam kepada hari pula, ya, kita kontrakan cara tadi, kita bahagikan dengan 24. Okey, tak ada masalah, senang je. Sama ada darab 24 tu pun bahagi 24. Jadi yang pertama sekali kita lihat kepada gambar rajah ini. Okay, jadi soalannya, tukar 1/3 hari kepada jam. 1/3 hari bersamaan berapa jam? Okay, ya. Sama juga macam kita buat sebelum ni, iaitu menukarkan daripada jam ke minit. Ya. Jadi apa operasi kita buat? Tukarkan, maksud kita darab. 1/3 hari bersamaan 1/3 darabkan dengan 24. Alright. Nah. Jadi ini darab sama saja, iaitu darab pecahan dan nombor bulat, ya. Dan kita tambah 24 jam, ya. Alright. Okey, jadi di sini kita gunakan teknik pendaraban secara pemansuhan, ya. Kita gunakan teknik pemansuhan. Jadi kita lihat kepada 3 dan 24. Okey, di sini kalau cikgu nak buat begini pun tak apa, tak masalah, eh. Jadi kita lihat 1 dan 1 secara bersilang, nak masuk secara bersilang. 1 dan 1 tidak boleh dimasukkan lagi dalam bentuk yang paling ringkas lah. Dan tinggal 3 dan 24. Jadi ada tak 24 dalam sisi ketiga? Ada ya. Jadi apa dia? 8 dan 3, 24. Jadi 3 boleh kita masukkan dengan 3 bagi 3, 1, 24 bagi 3, 8. Jadi yang tinggal 1, ya, 1 darab 8. Bahagi 1 jam. Ya, iaitu 1 darab 8 bagi 1, 8 jam. Alright. Okay. 8 jam. Right. Tapi andai kata jika anda tidak mahir kaedah pendaraban secara pemansuhan, ya, jadi anda tak ada masalah. So, anda buat kaedah panjang sikit lah. Jadi 1/3 darab 24. Jadi 24 tu per 1. Apa yang kita buat? Atas darab atas, bawah darab bawah. Penyebut darab penyebut, pengangka darab pengangka. Jadi 1 darab 24, 3 darab 1. Jadi 1 darab 24 bahagi per 3. Ini 24 bagi 3 bermakna 24 bahagi dengan 3. Okay, jadi anda buatlah pembahagian secara panjang ataupun kaedah pembahagian dengan pagar tu, tak ada masalah. Jadi 24 bagi 3 anda akan dapat jawapannya ialah 8, ya, 8 jam. Okay, tak ada masalah, jawapannya sama je. Sama ada anda gunakan cara pemansuhan ataupun cara pendarapan biasa. Okey. Jadi ada sikit nota di sini, ya. Dia kata telur lalat bertukar kepada larva dalam masa 1/3 hari hingga 1 hari. Maksudnya daripada tempoh 8 jam hingga 1 hari, ataupun dari tempoh 8 jam. Okey. Okey, tak boleh tulis lah. Okey, kita tulis. Daripada maknanya dia daripada tempoh 8 jam, ya, 8 jam atau 1/3 hari
sama sehingga satu hari atau 24 jam. Alright. Okey. Ya. Itu sedikit informasi untuk anda lah. Okay, jadi kita lihat ni. Kitaran hidup lalat. Ini lalat dewasa dia akan bertelur. Telur dia antara 8 hingga 24 jam dia akan tukar jadi larva. Yang larva dalam masa 4 hingga 7 hari dia akan bertukar jadi pupa. Daripada pupa hingga 10 hingga 20 hari dia akan menjadi lalat ya. Ini kitaran hidup lalat. Okey. Jadi soalan yang kedua pada hari ini. Okay, jadi dia kata jika larva mengambil tempoh 5 1.8 hari untuk bertukar kepada pupa, nyatakan tempoh itu dalam jam. Sama juga hari dan jam. Ini 5 ya. Okey, 5 1.8 hari. Okey. Nak tukarkan dalam bentuk jam. Okey. Jadi apa yang kita buat? Kita darabkan 5 1.8 darabkan dengan 24 jam. Okey. Di sini anda lihat ini dalam bentuk nombor bercampur. Darabkan dengan nombor bulat. Okay, jadi nombor bercampur nak kita darabkan dengan nombor bulat, kita tak boleh darab terus. Kita kena ada buat satu operasi lagi. Operasi menukarkan nombor bercampur menjadi pecahan tak wajar. Okey, jadi cuba buat sini ya. Okey, nombor bercampur dia 5 besar sikit. Okey. 5 1.8 5 1.8 Okey, nak tukar pada pecahan tak wajar ya. Senang saja, 5 darab 8 tambah 1. Jadi 5 darab 8 tambah 1 per 8. Okey, ini cikgu ulang balik ya. Bawah mesti sama ya. Bawah mesti sama. Okey. Ini nombor nombor bercampur. Okey. Ini dalam bentuk pecahan tak wajar. Okey, jadi cikgu harap anda semua tak keliru lagi. Jadi 5 darab 8 40 tambah 1 41 per 8. Okey, ini pecahan tak wajar ya. Pecahan tak wajar. Ingat nak kalau ada melibatkan benda raba di antara nombor bercampur dan pecahan tak wajar, pecahan tak wajar tu mesti tukar pada nombor bercampur tu mesti tukar pada pecahan tak wajar. Jadi kita gantikan 41 per 8 darabkan dengan 24 jam. Alright. Jadi cikgu sambung di sebelah sini. Okay. 41 per 8 darabkan dengan 24 jam. Okay, kita buatkan dia punya per untuk 24 jam ni per 1. Alright, per 1. Okay. Jadi 24 jam. Okay, kita lihat secara bersilang atas bawah, atas dan bawah. Jadi lihat sini, 41 dan 1 dalam bentuk yang paling ringkas sebab ada 1 eh. Ingat kalau ada 1 di mana-mana sama ada di atas dan bawah, itu dah kita dah nak buat apa dah. Sebab bahagi 1 pun dia akan dapat jumpa tu semula. Ni yang tinggal sekarang ni 8 dan 24. Okey, kita fikir sipi 8 dah tak ada 24. Ada ya, iaitu 8 darab 3 24. Jadi kita boleh bahagikan dengan 3. Jadi 8 bagi 8 1. Ya, 24 bagi 8 3. Okay, yang tinggal sekarang ini 41 darab 3 per 1 darab 1 jam. Jam yang tinggal sebab ada unit yang tinggal. Ni 41 darab 3 berapa? 1 darab 3 3, 4 darab 3 12. 123 per 1 darab 1 1 jam. Okey. 123 per 1 bermaksud 123 bahagi 1. Okey, bagi 1 akan dapat jawapan semula. Jadi apa jawapan dia? Jawapan dia adalah sama sahaja, iaitu 123 jam. Alright, 123 jam. Okey. Senang saja, tak ada masalah ya. Okey. Jadi cuba kita lihat kepada ada soalan sikit di sini ya. Ada soalan sikit ni. Okey, klik dekat kat sini. Okey. Contoh okey, bantu murid melalui internet tu cara mana bagi tamasa. Okey, tak perlulah. Okey, jadi
Contohnya, tempoh tidur yang berkualiti bagi kanak-kanak umur 6 hingga 12 tahun ialah 5/12 hari dan orang dewasa dah 1/3 hari. Okey. Jadi kita lihat tempoh tidur yang berkualiti. Tidur yang berkualiti tu maksudnya tidur yang elok, tempoh yang elok untuk kanak-kanak untuk nak umur nak 6 hingga 12 ialah 5/12 jam. Okey. Cikgu tulis ya, kanak-kanak kanak-kanak kita kira untuk kanak-kanak dulu. Kanak-kanak macam anda semualah, anda semua masih lagi 11 tahun, maksudnya kanak-kanak lagi. Jadi untuk kanak-kanak, tempoh tidur yang berkualiti yang anda semua mesti dapatkan ialah 5/12 jam. Maksudnya kita kena kira dalam bentuk berapa jam. 5/12 hari tu dalam bentuk berapa jam. Jadi 5/12 darabkan dengan 24 jam. Okey, nak tahu berapa jam? Okey, jadi 5/12 darabkan dengan 24/1 jam. Ha, okey. Ha, kita lihat di sini. Okey. Jadi lihat kepada 5 dan 1, tak boleh nak mudahkan, tak boleh nak memasukkan. Kita lihat 12 dengan 24. Jadi 12 dengan 24 kita memasukkan dengan 12. Jadi 12 bagi 12, 1, 24 bagi 12, 2. Ya. Yang tinggal 5 darab 2 per 1 darab 1 jam. Okey. Jadi 5 darab 2, 10 per 1 jam. 10 bagi 1, 10 bagi 1, 10 jam. Wow. Maksudnya tempoh masa yang anda mesti tidur dalam sehari ialah 10 jam. Lama tu ya. Nah, okey. Cubalah dapatkan tidur 10 jam. Cikgu rasa tu lama tu. Tempoh 10 jam. Okey, yang dewasa. Dewasa. Ya. Okey. Dewasa masa tidurnya yang perlukan ialah 1/3 hari. Cikgu tulis tajuk. Lupa tajuk pula. Dewasa. Okey. Dewasa. Okey. 1/3 hari maksudnya. 1/3 darabkan dengan 24 jam. Alright. Jadi 1/3 darab 24/1 jam. Okey. 1 dan 1 tak boleh nak mudahkan lagi. 3 dan 24 yang tinggal dimudahkan dengan 3. 3 bahagi 3 1, 24 bagi 3 8. Yang tinggal 1 darab 8 per 1 darab 1 jam. Alright. Jadi 1 darab 8 per 1 jam. 8 per 1 ya. Senang je cikgu dan cikgu boleh mudahkan 8 per 1 jam. Jadi yang tinggal ya 8 jam. Oh, cukup lama tu. Jarang-jarang cikgu dapat tidur 8 jam satu hari. Okey. Itu masa tidur yang berkualiti untuk anda semua. Okey, jadi itu saja dari cikgu untuk hari ini. Cikgu harap anda tahulah bagaimana untuk menukarkan jam ke hari kepada jam. Okey. Satu lagi contoh, cikgu nak tambah sedikit ya. Andai kata soalan itu bertanya anda untuk menukarkan daripada jam kepada hari pula. Contohnya anda diberi masa. Contohnya soalan tu kata tukar. Ini cikgu tambahlah. Tukar 8 jam kepada pecahan hari pula. Kita undur pula masa. Undur dalam kerja tadi. Jadi kalau kita tadi ke hari kepada jam. Kali jam kepada hari. Pecahan hari. Okay, ingatnya mudah saja. Tak ada masalah. Mudah saja. Jadi ingatlah. 8/24. Apa-apa pun anda mesti dapat 24. Dan jawapannya kepada pecahan hari. Ya, untuk hari anda mesti suka hari ya. 8/24 hari. Tu je. Kalau tadi kita dapat hari nak tukar jam. Apa hari tukar jam. Bawa pun hari tukar jam. Jadi kalau jam nak tukar hari sama je. Buatkan dia punya pecahan. Jadi kemudian ingat setelah kita buat pecahan, langkah yang paling kita ingat mestilah kita ringkas pecahan atau ringkaskan ataupun kita mudahkan pecahan.
kita mudahkan pecahan dengan bahagikan dengan nombor yang sama untuk pengangka dan penyebut atau untuk di atas dan di bawah. Jadi 8/24 kita buat apa? 8/24 kita bahagikan dengan 8 itu sendiri. Sebab dalam 28 pun ada jawapan 24. Jadi apa yang kita dapat? 8/8 1, 24/8 3. Itu. Alright. Itu maksudnya. Okey. Kita undur saja. Undur apa? Jalan kerja tadi. Kalau tadi kita dapat hari nak tukar pada jam. Sekarang ni kita dapat jam nak tukar pada hari. Okey. Boleh ya? Boleh ya? Okey. Contohnya contoh lagi kalau cikgu bagi apa lagi contoh yang cikgu boleh bagi lagi? Ya. Yeah? Okey. Katakan ni katakan okey. Katakan 12 jam. Okey, 12 jam cikgu tukarkan kepada pecahan hari. Jadi 12 jam bersama dengan 12/24. 12/24 eh. Okey, ini patutnya kurungan ni. Bagus cantik. Okey, 12/24 jadi hari. Okey, jadi 12/24 kita bahagikan dengan sifir apa dia? Sifir apa? Sifir 12. Jadi 12 bahagi 12, 24 bahagikan dengan 12. Ya. Okey, jadi kita kurungkan dapat hari. Okey. 12 bagi 12 sama dengan 1, 24 bagi 12 2. Dapatlah 1/2 hari. Okey, itu saja. Okey. Secara ringkasnya kalau anda nak menukarkan daripada hari ke jam, terapkan 24. Ya, kalau nak tukarkan kepada jam ke hari, anda terus buat siap pecahan yang bawahnya 24. Kemudian anda ringkaskan atau mudahkan pecahan. Jadi itu sahaja cikgu. Ada beberapa soalan yang berkaitan dengan perbincangan kita hari ini ada cikgu sediakan. Selepas ini anda jawab soalan tersebut. Okey, itu sahaja. Terima kasih kerana kesudian anda menonton dan semoga anda akan faham dan berjaya dalam menukarkan jam kepada hari dan hari kepada jam. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi.